Dia masuk dalam papa. Papa ni dah tak lama payah rezeki. Nah, papa ni setengah pada tidak ada kekasih Allah Ta'ala juga. Jauh pada rahmat Allah Ta'ala. Ha, tu jangan dah. Bagi apa nama lagi? Kalau jadi papa, nyapuh tengah malam. Ingat molek bini-bini kita gapo tu dah harap dia nak tahu, dia tak tahu dah. Dia tak ada mari. Nampak tiga orang derek, tiga tu dah tu. Amo tak perhati bapa mau tengok. Kalau ni pak orang mau jenguk. Harap kau sen ada jalan dah. Apa kalau orang bini tak ada mari takut duk nyapuh tengah malam. Lama-lama tu hakiki rezeki kita habis. Sebab orang panggil nyakit papa lagu tu. Kalau mau tiganya barang makan. Barang makan tu dah sing jangan video banyak. Kalau taruh banyak, sapa 3-4 hari tu gejak kulak dah bagian dalam. Ha tu masuk dalam nyakit apa juga tu. Ha tu nak tarik rezeki belakang, tak tarik lalu lama-lama kego tu, lama-lama kego ni. Pagi apa lagi nyakit apa? Nyakit apa setengah daripada lagi, jangan duduk sisir rambut, kok sisir patah. Beli lain lah weh, penutup, berpuluh tu ya. Tu jangan sibat. Nah, tapi demo cumanya ada sisir dengan sisir patah. Ha tu jangilah duduk sisi dengan sisi patah ni orang panggil. Nah, mana masuk dalam kata nyakit papa juga tu. Tak boleh hal lain lah. Lama setengah daripada nyakit papa lagi, panggil nama ibu bapa. Betul-betul. Kalau ibu bapa kita nama, kalau mik kita nama Maryam. Yeah, mana duit eh 20 kok yeah. Ha tu nyakit papa kat tu. Ah, dek kalau orang tua kita nama dolok. Loh. Oh lah, mana musim mutus tak lah. Padahal dia tua dia. Ha, tu ingat penutup tu masuk di dalam karok. Membawa kepada nyakit apa juga orang lagu tu. Orang lagu mana? Orang yang manggil nama ibu bapa betul-betul nama betul-betul. Tak ada panggil abah. Tak ada panggil ayah. Tak ada panggil abi. Tak ada panggil babo. Tak ada panggil apa nama lagi. Banyak karok lah. Ikutlah tak apa-apa pun. Tu ni ingat kata jangan duk panggil nama betul-betul. Dah tu nyakit papa. Lagu mana papa? Rezeki tak berkat lagi pula rezeki akan habis. Tu hai tarik sikit-sikit-sikit. Pas kita pun tak ada jadi wasa nak rajin dengan amal ibadat. Sebab duk lepas papa ni. Tu di antara nak royak dah. Pas lagi pulaknya nak royak kata apa nama ni? Dah. Masalah kita sapuh mulut dengan kain duk bakar. Tu banyak tu. Kalau retina tu benar. Sudah makan nasi gapo tak ada tengah ticu. Tak ada tengah kain ke lain-lain dok. Pakai ambil baju. Apa? Tidak ambil pucuk kain ni mari tengah. Apa mulutkan nasi. Ada lagu tu mau tu. Ha, tak boleh nak amal juga lagu tu masuk dalam. Nyakit apa juga lagu tu. Dah, ambil kain yang kita nak pakai baju baik atau kain kita sendiri. Ha, lagi sapu bekas daripada dah, daripada kita makan. Tu nyakit apa? Ha, tu kena buat tu baik kak. Ah, sarang labu pun kita kena buat ubik kat rumah. Tak hari-hari pun kita tak boleh sekali pun tak apa. Nampak bini malah cabut dia 100 kot. Ha, nu, kapuh nu. Wis 100 kot dia lah dah dia nampak malah. Ha, cabut semerah Allah berah. Gapo? Nu, buat sarang labu takut dia nyakit apa. Oh, ni tahu dia je sapu kat sapu belah raya ya. Oh, sapu belah raya tu Yahya tu bik 3 kilo setengah. Sarang labu tak tak kilo, tapi dia nak beli 3 kilo setengah pun. Bukan sarang bulan ya. Rasa bulan ya tak apa bejak. Nah, pas lagi menyakit papa lagi kita lah sebab kita kecek bab berok dah. Gapo tengah daripada lagi? Orang pergi pagi hari kedah. Tu jangan dak amal juga weh. Pergi pagi hari kedah kelik akhir sekali. Kalau ada lagu tu padahlah weh. Hari-hari ada lagu tu puas tumbuk pagi. Subuh tadi mah dah lagi pagi. Oh, tak ada nak ngatik, tak ada nak apa dah. Tukar subuh mari pun nak naik tengah dah. Sudah selalu tak untuk pergi kedah. Nah, apa tu kelik pada pokok kak nung lah honung. Main haji lah buah lah. Ini setengah daripada sako papa juga penutup ni. Tu sapa dia ada amal dengan kedah kopi pergi pagi hari kelik. Tengah hari. Sutai kau tidak orang sutai. Ini sako daripada nah, orang panggil nyakit papa juga. Dan soal lagi dah segera yang tu baik keluar daripada masjid. Ha ni kena ingat ni sampai kita maya gapo tu cuba boleh we baca-baca ati. Ni salah kanan salah kiri perang tu baik selalu dah. Padahal duduk di masjid ni rumah Allah Taala. Tapi tak leh nak duduk lama. Dah segera keluar yang tu baik daripada masjid. Ha tu dia panggil dah.
Ya duduklah sejik tu molek dah niat itikah gapo, tapi sudah salah kanan salah kiri, pum tu bek lalu dah. Siapa orang cek tu mutu mamak tu. Allah taruh tu namanya pepek, dia start roti pat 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 prem prem. Mutu mamak tu. Allah tu ime safulah lazim tak ada suk lagi keluit dah. Hati ingat dah penutun tiga lai suk ni, tiga fik ni, dah tulun-tulun cek lagi. Kita boleh masuk sejik dah, kita jangan gaduh tu bek lah. Sudah semaya, sudah tak ada roh, dah malah sunat, bacalah. Wahual aliyul azim. Pasti imi'i kita ni bawa semua dah. Enggak ambil pun dia royak semua dah bejak. Labu-labu. Man qara'a ayatal kursiyu fi duburi kulli salatil maktubah. Lam ya'nahu min dukulil jannah illal mauta. Atau illa ayyamuta. Dua hadis royak. Siapa-siapa dia baca ayat kursi nak-nak kali lepas maya fardu. Nah, lepas maya fardu nak-nak kali. Kalau minta Faruk tolong buat awak anak dia Faruk ni. Tak je dia bertemu lah. Tanyalah semaya tengok saat ni. Ramah burung. Kau tinggal duduk nyawa tak agak tu. Kau gagos tak utuh berat dah. Wa ilahum. Ilahum. Kalau dia tak ada, kau tinggal apa. Kau menyakit saja dah. Oh, kena royak. Kau gagal tu dah. Tu lagi ke mana sangat kau? Gadus pun orang tua dua letih dah. Dia mahu orang tua pun baca Yasin dah. Atau sematuk kalau kita tinggal pun. Halo, tu nak royak bila lagi lah kita nak beramal dek. Man qara'a ayatal kursiyyu fi duburi kulli salatil maktubah. Lam ya'nahu min dukhulil jannah illa ayyamuta atau illal mauta. Dua hadis meriwayat. Siapa-siapa dia baca ayat kursi nak-nak kali lepas maya fardu. Ayat lima tu. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Tak ada tegah, tak ada sekat ngagapo nak masuk surga Allah Ta'ala. Malaikat soya illa ayyamuta atau illal mauta. Malaikat yang mati soya. Allah kelebihan besar weh dah. Bila-bila mu nak jual tak ada pewe, maya-maya zuhur gapo di patah pun tak apa. Jangan duduk bangun tu selalu. Baca wa ilahu pun dulu. 50 kelimah nahum. 7 ayat sama panjang dengan Fatihah. Harah dia hanya 170 harah. Tu ya ulama tu lu bilik. Oh, tapi kalau malah lagi tak ada jalan, tak ada jalan mana lagi dah. Nah, tapi kena belajar lah sikit. Puru teban ipih gapo panjang panok tu. Oh, tak ingat lagi. Oh, deh. Hangut tak nak sungguh tu. Oh, dia bau lepas komak tak tukar pemujur dah. Tidak ayah alal palah, ayah alal solah. Lah, falah dulu. Solah dulu belakang. Boyak mula tak apa yang terjadi naling. Agak ni jangan naling jawab nikah hak panok jadi banyak. Aku akan tikah ti menyu. Aku akan tikah ti menyu. Dah itu 3-4 kali. Oh, ha sudah. Kelas ni. Kalau juga malam kemarin ambo ngajar malam kelas rumah. Malam kelas mai belalah nak jual kapung pun nak koyak. Saya mau hak cubiru. Tu besik dunia pada masa lalu. Pastu mu kata besok kalau gua mau patukan lalu. Ayal al-falah, sudah tak ayal al-salah, kena emot, hei, tukar tu, hei. Badu tak badu gitu, bejak tu. Apa tu banyak kau, balah banyak lagi tu. Tengah daripada lagi, apa? Tengah daripada lagi, orang yang merik-ngirik-ngirik amal lesmanya. Ah, ni, tak imi kena royak dia ni. Siapa-siapa dia memudah-mudah dengan amal lesmanya. Lagu mana memudah? Semaya ratik, tak ratik. Tekoh janji tekoh tak ada lek tekoh tak ada kejuk gapo tekoh mari tak ada mari panamo ni dah luel-luel molek semaya dah sibuk-sibuk akan dak dah pak kalau semaya pula dah pun tak ada tahulah Fatihah lagu mano tahiyat lagu mano tomak nino tak tomak nino tak tahu rokok sujud lagu mano engko tak aja duk belajar ni namo ke orang merengek-rengek semaya orang ni masuk dalam penyakit apa juga lama ngabangak kalau harta banyak pun akan tuhan orang tubik. Nah, Tuhan tak ada kasih kat orang ni. Orang panggil tak ada ada bagi rahmat balah mando dengan orang nyakit apa. Atau setengah daripadanya. Nah, pasal lagi soal lagi orang hok nak besar soal lagi nyakit apa ada setengah kata kena. Tinggal berdoa kepada ibu bapa. Ha tu tinggal berdoa kepada ibu bapa. Habis tu tak ada doa kena bawa atik. Kalau main atik imin tak apa atik imin wak dah.